Kerangka perpaduan di bawah Malaysia Madani bersifat inklusif dengan tidak meminggirkan sesiapa dalam segala aspek terutamanya sosioekonomi. Jelas Premier Sarawak Tan Sri Abang Johari Tun Oping ini dibuktikan dengan keprihatinan Kerajaan Persekutuan yang sentiasa mendengar dan memahami keperluan rakyat Sarawak. Ujar Abang Joe, perpaduan yang ditunjangi semangat toleransi dengan mengenepikan perbezaan kaum, agama dan pegangan politik penting bagi mengukuhkan kestabilan negara. Natijahnya bukan hanya semangat kebersamaan mengukuh, ekonomi pada masa sama akan mampu dilonjak. Dan jika dilihat dari perspektif Sarawak, walaupun adanya bermacam-macam bangsa, agama dan pegangan politik yang berbeza, perpaduan yang didukungi bersama toleransi sesama kita telah membolehkan kestabilan dalam negeri Sarawak sehingga seterusnya memastikan ekonomi negeri semakin melonjak dari hari ke hari. Pada masa yang sama, hubungan baik kita dengan Kerajaan Persekutuan di bawah platform Kerajaan Perpaduan ini, kita telah menerima peruntukan berjumlah RM5.6 bilion daripada pusat untuk tujuan pembangunan. Tambah Abang Joe, selagi mana toleransi ini dipertahankan, beliau yakin semangat segulai sejalai atau seiring sejalan yang diterapkan dalam masyarakat Sarawak sejak sekian lama ini tidak akan pudar. Beliau berucap semasa merasmikan Majlis Pelancaran Bulan Kebangsaan dan Kibar Jalur Gemilang 2023 peringkat negeri di Ibu Pejabat Polis Kontingen IPK Sarawak di Kuching pada Khamis. Pelepasan konvoi kembara merdeka Jalur Gemilang 2023 itu seterusnya akan ke setiap bahagian utama di Sarawak termasuk merentasi sempadan hingga ke Sipitang, Sabah. Kembara disertai 34 kenderaan konvoi tersebut akan meneruskan perjalanan dari Kuching ke Serian, Seri Aman, Betung, Saratuk, Sibu, Bintulu, Miri, Limbang, Lawas dan kembali ke Kuching pada 15 Ogos 2023.